cemburu eh? Ih, tak maksud. Alah, bila cakap tu macam cemburu je. Hello, tolong sikit. Awak cakap terus terang. Kalau cemburu beritahu saya, so saya boleh stop mesej dengan dia. Dan saya boleh bagi sepenuh perhatian saya pada isteri saya, memerlukan perhatian pada suami dia yang tercinta. Yang tolonglah, gedilah dengar.